Bagi pendapat saya, okey. Okay. Bagus kalau untuk yang berpendapatan rendah tu, kira meringankanlah beban. 300 kalau tu banyak. Kalau saman. So, saya rasa itu satu langkah yang bijak. Okay. Tapi cuma AES tu kena letak ke tempat yang lebih strategik lah, sebab setengah tempat tu kurang strategik. Alright. Cukup, tapi kau boleh kurangkan lagi lah. Sebab apa ni, ekonomi pun sudah meningkat. Kira pembelanjayaan pun dah meningkat. Zaman ni saya pun kata tak pernah kena, tapi pun tak pernah tahu, tak tahulah macam mana perasaan yang kena zaman. Tapi memang pasal keluar duit lah. Memang kena keluar duit. Sebab apa, kadang-kadang kalau zaman tak boleh nak settle, rotek tak boleh nak hidup, kereta tak boleh nak jalan, bapa kena bayar juga kan? Kena bayar juga, kena settlekan zaman juga. Saya rasa dia kena turunkan lagi. Turunkan lagi. 150 pun tinggi juga. Kan? Mungkin bagi pada saya bawah bersatus, mungkin 50 is okay. Pada RM150 tu kira, kalau lambat bayar naik, lambat bayar naik sampai 300 tu kira tak okay lah kan, okay. Bagi saya kan. Lepas tu AES ni sepatutnya diletakkan di tempat-tempat yang sesuai lah. Kadang-kadang highway tu dah tentu orang apa laju sikit kan. Jadi maknanya tak sepatutnya ada lah kan. Ada tempat-tempat yang sepatut yang berlaku kemalangan, sentiasa ada berlaku kemalangan tu, memang sesuai untuk letakkan itu.